Mark seorang lelaki Inggeris pernah percaya bahawa kereta api laju China mungkin merupakan simbol teknologi tercanggih di dunia. Ini membuatnya berfikir bahawa dalam bidang pembinaan landasan kereta api, China mungkin telah mengatasi semua negara lain. Masa berlalu dengan pantas dan Mark telah menetap di China untuk beberapa waktu, menjadi biasa dengan sistem pengangkutan dan budaya tempatan. Dia juga mempunyai beberapa rakan karib dari China. Suatu hari dia dimaklumkan oleh jabatan sumber manusia syarikatnya bahawa dia perlu berpindah ke Malaysia untuk tugasan selama setahun. Walaupun Malaysia berada dalam lingkungan budaya Asia yang sama seperti China, pengetahuannya tentang negara itu sangat sedikit. Dia hanya tahu bahawa ia adalah sebuah negara yang terkenal dengan pelancongan, makanan yang lazat dan pantai yang indah. Namun pada masa yang sama, ia juga terkenal dengan masalah kesesakan lalu lintas di ibu negaranya. Imej yang bercampur bau ini membuatnya tertanya-tanya, adakah sebuah negara yang kelihatan lebih menonjol dalam budaya santai seperti ini benar-benar memerlukan kereta api laju? Kalaupun ada, adakah kualiti dan keselamatannya setanding dengan China? Lebih-lebih lagi China mempunyai kawasan yang sangat luas, jadi pembinaan rangkaian kereta api laju yang menghubungkan pelbagai bandar mempunyai permintaan pasaran yang besar untuk menyokongnya. Tetapi Malaysia yang jauh lebih kecil, bagaimana ia boleh membina kereta api laju dan mengekalkan operasinya? Dengan keraguan dan prasangka ini dia memutuskan bahawa apabila tiba di Malaysia, dia akan cuba mengelak daripada menggunakan perkhidmatan kereta api laju di sana. Dia takut akan kecewa dengan sistem atau persekitaran yang tidak semoden China atau bimbang tentang keselamatan dan standard pembinaan. Namun, kehidupan seringkali mempunyai perancangannya yang tersendiri. Selepas Mark bekerja di pejabat Kuala Lumpur selama beberapa bulan, dia menerima arahan segera daripada syarikat untuk pergi ke Pulau Pinang dengan serta-merta untuk bertemu dengan rakan niaga tempatan. Masa sangat suntuk. Dia cuba mencari penerbangan dari Kuala Lumpur ke Pulau Pinang tetapi ternyata semua penerbangan pada hari itu telah ditempah penuh. Syarikat kemudian mencadangkannya untuk mencuba perkhidmatan kereta api laju Malaysia kerana perjalanan dari stesen pusat di Kuala Lumpur iaitu KL Central ke Butterworth untuk ke Pulau Pinang hanya mengambil masa kira-kira 3 hingga 4 jam. Ini mungkin lebih cepat dan lebih selesa daripada berulang-alik ke lapangan terbang cadangan ini membuatnya teragak-agak pada mulanya dalam imajinasinya malaysia mungkin masih mempunyai masalah dengan ketepatan masa dan standard infrastruktur tetapi kerana tiada pilihan lain dia terpaksa membeli tiket kereta api laju dengan perasaan bimbang berharap perjalanan singkat ini tidak akan meninggalkan kenangan buruk dia melangkah ke stesen kl sentral dengan jantung yang berdebar-debar tetapi sebaik sahaja dia tiba, dia terpegun. Stesen itu sangat luas dan besar dengan reka bentuk moden. Papan tanda jelas dalam kedua-dua bahasa Melayu dan Inggeris, kaunter tiket dan pintu pemeriksaan tiket mempunyai kaki tangan yang tersenyum sedia membantu. Terdapat juga mesin tiket layan diri berbilang bahasa. Kemegahan dan kecerahan stesen itu secara luar biasa mengurangkan kebimbangannya. Seni bina moden di sini tidak berbeza dengan stesen kereta api laju besar yang pernah dilihatnya di China, malah ia memberikan perasaan yang lebih mesra dan menenangkan. Hmm, nampaknya lebih baik daripada yang aku sangkakan fikirnya dalam hati. Sekurang-kurangnya ia tidak sesak atau kelihatan usang seperti yang aku bayangkan. Apabila dia berjalan ke platform, dia lebih terkejut dengan penampilan luaran tren tersebut. Kereta api laju Malaysia mempunyai reka bentuk yang aerodinamik, anggun dan kelihatan canggih. Walaupun Mark pernah menaiki kereta api laju China dan biasa dengan imej kereta api moden, dia tidak menyangka Malaysia mampu memiliki sistem kereta api yang kelihatan begitu berkelas. Dengan sedikit harapan yang mula timbul, dia menaiki tren dan mencari tempat duduknya. Sebaik sahaja duduk, dia dapat merasakan keselesaan tempat duduk itu. Persekitaran di dalam gerabak sangat bersih dan suhu penghawa dingin codoh sesuai tidak terlalu sejuk. Reka bentuk lampu bacaan dan ruang simpanan juga dibuat dengan teliti. Malah isyarat internet agak stabil. Apabila melihat ke luar tingkap, dia mula berasa bersalah kerana pernah memandang rendah pada kereta api laju Malaysia. Nampaknya realiti sangat berbeza daripada apa yang difikirkannya. Ujian sebenar adalah semasa perjalanan. Selepas tren bergerak meninggalkan Stesen, dia berfikir kelajuannya mungkin tidak begitu tinggi atau mungkin akan ada sedikit gegaran, tetapi hasilnya melebihi jangkaan. Tren bergerak dengan lancar yang mengagumkan. Walaupun ketika melalui kawasan luar bandar dengan kelajuan hampir 160 km/j, dia masih berasa selesa dan stabil. Sistem pengumuman di dalam tren memberikan maklumat mengenai stesen seterusnya dalam bahasa Melayu, Inggeris dan Mandarin, memudahkannya mengikuti perjalanan tanpa risau terlepas stesen. Kira-kira tiga jam setengah kemudian, dia tiba di stesen Butterworth dengan lancar, lebih cepat daripada yang dibayangkannya. Ini adalah kali pertama dia merasai keajaiban kereta api laju Malaysia. Negara yang kelihatan bergerak perlahan ini mampu menghubungkan wilayah tengah dan utara dengan begitu pantas. Perjalanan yang dahulunya mengambil masa hampir seharian dengan kereta api biasa kini hanya mengambil masa beberapa jam. Selepas selesai mesyuarat dengan rakan niaganya di Pulau Pinang, dia memilih untuk menaiki kereta api laju kembali ke Kuala Lumpur sekali lagi. Pengalaman pergi dan balik ini meninggalkan kesan yang mendalam padanya. Walaupun laluan kereta api Malaysia tidak sepanjang di China, kelajuannya tidak jauh ketinggalan. Tren dan stesen diselenggara dengan sangat baik dan yang paling penting, pengalaman perjalanan itu selesa dan menenangkan secara luar biasa. Bagaimana kereta api laju Malaysia melakukannya? Dia mula mencari maklumat tentang projek ini dan berbual dengan rakan-rakan Malaysianya dia mendapat tahu bahawa projek kereta api laju Malaysia sebenarnya amat mementingkan standard keselamatan dan kejuruteraan yang disesuaikan dengan persekitaran negara pasukan reka bentuk telah mengkaji pelbagai pendekatan untuk memastikan landasan kereta api adalah paling stabil dan selamat dalam pelbagai keadaan topografi dari dataran rendah di bahagian tengah hingga ke kawasan pergunungan di utara dia juga mendapat tahu bahawa kereta api laju Malaysia diuruskan dalam model gabungan antara sektor awam dan swasta dengan kerajaan memantau untuk memastikan kecekapan komersial yang maksimum dan meningkatkan fleksibiliti dalam pengurusan. Ini membolehkan perubahan jadual atau penjualan tiket dilakukan dengan cepat dan sesuai. Apa yang lebih mengejutkannya ialah ketepatan masa kereta api Malaysia sangat cemerlang, kadar kelewatan sangat rendah. Mungkin kerana laluan yang difokuskan pada koridor utama dengan permintaan tinggi, pengurusan menjadi lebih mudah dan efisien. Selain itu, impak positif terhadap alam sekitar juga diiktiraf di peringkat antarabangsa. Kewujudan kereta api laju telah mengurangkan perjalanan udara domestik dan penggunaan kereta persendirian secara signifikan yang seterusnya mengurangkan pelepasan karbon dioksida. Dalam baki tempoh setahun itu, Mark sering menggunakan perkhidmatan kereta api laju untuk melancung ke bandar-bandar di sepanjang laluan. Dia melihat cara hidup dan budaya penduduk di setiap bandar. Dia mendapati bahawa walaupun saiz stesen di setiap bandar berbeza, perancangan dan sambungannya dengan sistem pengangkutan awam lain dibuat dengan sangat baik. Ditambah pula dengan keramahan dan sikap suka menolong rakyat Malaysia, kaki tangan Stetson sentiasa tersenyum dan sedia membantu menjadikan pengalaman perjalanannya sangat memuaskan. Dia teringat akan stesen-stesen kereta api gergasi yang pernah dilihatnya di China. Walaupun stesen di sana megah, sesetengah kawasan menanggung beban hutang yang tinggi dan tekanan operasi yang amat besar. Dia mendapat maklumat bahawa beberapa laluan kereta api laju China yang bukan laluan utama mempunyai bilangan penumpang yang sedikit, menyebabkan kerugian besar dan menjadi beban fiskal kepada negara dalam jangka panjang. Sebaliknya, kereta api laju Malaysia memberi tumpuan kepada perkhidmatan di laluan utama yang penting. Walaupun tidak meliputi seluruh negara, ia mampu menyediakan perkhidmatan yang stabil dan sangat efisien. Sudah tentu kereta api laju Cina masih sangat menonjol di laluan antara bandar-bandar besar yang padat penduduk. Tetapi di sesetengah kawasan terpencil, stesen dibina terlalu jauh dari pusat bandar sehingga tidak dapat merangsang ekonomi sekitarnya, atau kadang-kala pelaburan yang berlebihan menyebabkan pusat bandar sedia ada menjadi suram. Mark berkongsi penemuannya ini dengan rakan Malaysianya rakanya memberitahu bahawa pada peringkat awal pembinaan kereta api laju Malaysia juga menghadapi cabaran kewangan dan pembinaan tetapi apabila projek itu mula stabil model operasinya menjadi lebih mantap dan terdapat penambahbaikan berterusan dalam pengurusan keselamatan perkhidmatan dan pengalaman penumpang Terutamanya, reka bentuk struktur yang mengambil kira keadaan topografi Malaysia adalah sesuatu yang di luar jangkaannya dan membuatnya amat menghormati teknologi kejuruteraan dan kecekapan pengurusan Malaysia. Pada masa yang sama, dia teringat akan masalah beberapa laluan kereta api China yang terpaksa berhadapan dengan kos penyelenggaraan dan teknikal yang sangat tinggi yang apabila digabungkan dengan hutang terkumpul, boleh mewujudkan tekanan fiskal dalam jangka panjang. Sudah tentu, Mark tidak berniat untuk menafikan kejayaan kereta api China sepenuhnya, tetapi dia berpendapat bahawa kereta api laju Malaysia mampu melakukan segalanya dengan sempurna dalam skop yang lebih kecil yang merupakan satu lagi pendekatan yang patut dikaji. Selepas beberapa kali berulang alik ke Pulau Pinang dan melawat Ipoh, pandangan Mark terhadap sistem pengangkutan Malaysia berubah sepenuhnya. Dia teringat keraguannya pada mulanya dan membandingkannya dengan gambaran dirinya yang kini gembira menaiki kereta api laju untuk bercuti di utara pada hujung minggu menikmati pemandangan dan makanan yang lazat satu gambaran yang sangat berbeza. Dia juga menyiarkan pengalamannya menaiki kereta api laju Malaysia di media sosial sambil menulis, "Semasa saya di China, saya fikir kereta api laju di sana adalah yang terbaik di dunia." Tetapi sekarang saya sedar bahawa kereta api laju Malaysia mempunyai keunikan tersendiri dalam banyak aspek, terutamanya kebolehpercayaan sistem, keselesaan dan mesra alam yang tidak kalah dengan mana-mana negara di dunia. Dia juga perlahan-lahan mula berminat dengan budaya dan cara hidup tradisional Malaysia. Rakyat Malaysia suka makanan jalanan dan mempunyai budaya makanan yang berkembang pesat. Setiap bandar mempunyai makanan tempatan yang unik. Mak mula menggunakan hujung minggu dan cuti umum untuk menaiki kereta api laju ke pelbagai tempat, menikmati makanan Malaysia dan merasai cara hidup di setiap wilayah secara mendalam. Dari daerah perniagaan yang sibuk di Kuala Lumpur hingga ke pasar kreatif dan festival yang penuh warna-warni di utara, semuanya membuatnya merasa bahawa walaupun negara ini tidak besar, ia penuh dengan kepelbagaian dan pesona. Suatu ketika semasa makan bersama rakan di Kuala Lumpur, dia tidak dapat menahan diri daripada berkata, "Saya pernah benar-benar fikir bahawa kereta api laju China adalah yang terhebat di dunia dan Malaysia mungkin tidak akan dapat membina landasan kereta api sebaik itu. Tetapi sekarang saya lihat dengan kekangan yang ada, rakyat Malaysia mampu membina sistem kereta api laju yang begitu mengagumkan." terutamanya dari segi reka bentuk yang mengambil kira alam sekitar, model pengurusan dan kecekapan jadual, semuanya mempunyai kelebihan tersendiri. Rakannya menjawab, ya, pada mulanya kami juga bimbang tentang pelbagai cabaran, tetapi sebenarnya kedua-dua pembinaan dan penyelenggaraan telah menumpukan banyak pengetahuan dan pengalaman kejuruteraan. Sekarang hampir tidak pernah terdengar berita kemalangan serius. Selain daripada cuaca yang kadang-kadang memberi kesan, kereta api sangat menepati masa. Lama-kelamaan dia juga bertemu dengan ramai pelancong dari China yang datang ke Malaysia. Selepas mencuba kereta api laju Malaysia buat kali pertama, mereka sangat terkejut dan berkata, pada mulanya mereka fikir Malaysia hanya hebat dari segi bandar dan makanan, tidak sangka kereta api lajunya begitu mengagumkan. Sudah tentu, mereka juga mengakui bahawa walaupun rangkaian kereta api China sangat besar, beban operasi dalamnya juga berat. Mak tidak lupa untuk menyebut aspek alam sekitar. Operasi kereta api laju di Malaysia membantu mengurangkan pelepasan karbon dan permintaan untuk perjalanan udara domestik yang merupakan penyelesaian yang mesra alam dan efisien. Dia tidak dapat menahan diri daripada berfikir. Selama ini saya benar-benar memandang rendah keupayaan kejuruteraan dan pengurusan Malaysia. Dalam tempoh lebih setahun tinggal di Malaysia, Mark sentiasa mendapat kesan yang baik. Dia sering menceritakan pengalamannya di Malaysia kepada rakan-rakannya di England. Beberapa rakan yang tahu dia pernah tinggal di China bertanya, "Jadi pada pendapat kamu antara China dan Malaysia, mana yang lebih baik?" Mark tidak memberikan jawapan yang jelas kerana kedua-dua tempat mempunyai kelebihan dan cabaran yang berbeza. Tetapi dia menekankan bahawa dari segi kereta api laju, skala dan kelajuan China memang mengagumkan, tetapi Malaysia mempunyai reka bentuk yang lebih kukuh, model operasi yang lebih efisien, serta tahap ketepatan masa dan keselesaan yang sangat tinggi. Mungkin Malaysia tidak membina rangkaian kereta api yang kompleks di seluruh negara, tetapi untuk laluan utama dari utara ke selatan ini, apabila anda menaikinya, anda akan merasai pemikiran analitikal yang tepat dan perancangan yang teliti di sebaliknya. Saya boleh katakan, ini adalah contoh kejayaan dalam skop yang bersesuaian. Kehidupan Mark di Malaysia secara beransur-ansur menjadi lebih berwarna. Dia sering berbual dengan peniaga di pasar malam bertanya bagaimana kereta api laju telah mengubah cara orang melancong atau bertukar-tukar pendapat dengan rakan sekerja tentang restoran mana yang paling sedap. Dengan kemudahan kereta api laju, dia boleh terus ke bandar di utara untuk berehat pada hujung minggu sebaik sahaja tamat kerja pada hari Jumaat dan kembali ke Kuala Lumpur untuk bekerja pada hari Ahad. Gaya hidup seperti ini adalah sesuatu yang tidak pernah dibayangkannya sebelum ini, tetapi di Malaysia, ia telah menjadi norma baharu. Setiap kali teringat saat pertama kali tiba di Malaysia, dia sering menggelengkan kepala sambil tersenyum sendirian betapa sempitnya pemikiran aku ketika itu. Aku masih beranggapan bahawa kereta api laju Malaysia tidak selamat dan tidak boleh diharap. Setahun berlalu dengan pantas dan tempoh tugasan Mark di Malaysia berakhir. Malam sebelum pulang, dia mengatur makan malam bersama rakan-rakan Malaysianya sekali lagi. Mengenai budaya makan di meja orang Cina, dia pernah melihat suasana perayaan yang meriah, semua orang minum sepuasnya dan bercakap dengan kuat. Pada mulanya dia tidak biasa, tetapi kemudian perlahan-lahan faham bahawa itu adalah salah satu cara menunjukkan semangat. Sebaliknya, suasana makan orang Malaysia mungkin lebih santai layanan dan kesopanan agak mesra dan menyeluruh. Pada majlis makan kali ini, dia perhatikan rakan-rakan Malaysianya masih menjaga adab yang baik antara satu sama lain. Ada acara melaga gelas untuk meraikan, tetapi tiada siapa yang dipaksa minum berlebihan. Cara makan yang sederhana ini membuatnya menyukainya secara diam-diam. Mereka berbual-bual dan topik perbualan kembali kepada kereta api laju. Mark berkata secara bergurau, "Kalau ada peluang, saya benar-benar ingin merakam video tentang pemikiran sombong saya pada masa itu. Biar orang lain lihat betapa bodohnya saya ketika itu dan lihat bagaimana pandangan saya telah berubah sekarang." Rakan-rakannya di meja itu ketawa dan bersetuju. "Itu pasti menarik." Siapa tahu mungkin ia akan membuat warga asing lain lebih ingin tahu dan mereka mungkin bertanya, adakah kereta api laju Malaysia sehebat itu? Ya, pada masa itu saya akan memberitahu mereka dengan lantang. Jawab Mark sambil ketawa, anda mesti datang dan cuba sendiri baru tahu. Apabila tiba masanya untuk berpisah, dia mengucapkan terima kasih kepada rakan-rakannya atas layanan mereka sepanjang tahun lalu. Setibanya di lapangan terbang untuk menaiki penerbangan pulang ke England, dia menggunakan perkhidmatan kereta api sambungan lapangan terbang, Clear Express, dan perjalanannya masih lancar dan pantas. Dia berfikir dalam hati, "Setahun yang lalu, saya masih ragu-ragu bahawa kereta api di sini tidak selamat dan tidak stabil, tetapi sekarang, saya seolah-olah tidak boleh hidup tanpanya. Sungguh satu perubahan yang ironis dan bermakna." Apabila teringat pelaburan besar dan sebahagian beban hutang kereta api China, dia merenung bahawa membina sesuatu yang lebih besar tidak semestinya lebih baik. Keperluan tempatan dan kemampanan mesti diambil kira. Jika terlalu banyak dibina dan kadar penggunaan rendah, ia akan mewujudkan lebih banyak beban kewangan dan masalah alam sekitar. Walaupun kereta api China mempunyai jarak perjalanan terpanjang di dunia, sesetengah kawasan terpaksa menghadapi tekanan operasi dan cabaran teknikal. Manakala kereta api Malaysia, walaupun laluannya tidak panjang, telah membina reputasi dari segi keselamatan, kualiti perkhidmatan dan ketepatan masa menunjukkan model pembinaan yang menekankan kecekapan dan kesederhanaan. Selepas kembali ke England, dia masih mengenang kenangan indah di Malaysia. Kadang-kadang dia akan berkongsi gambar pemandangan dan makanan lazat di sepanjang laluan kereta api laju Malaysia di media sosial sambil menceritakan tentang keselesaan yang di luar jangkaannya. Dia memberitahu rakan-rakan Inggerisnya, "Jika ada peluang, anda mesti cuba menaiki kereta api laju di Malaysia sekali." bukan hanya untuk merasai kelajuan yang mengagumkan tetapi juga untuk merasai perancangan yang teliti dan langkah-langkah keselamatan di sebaliknya kerana dia sendiri telah merasainya secara mendalam semakin terbuka hati anda untuk mengalami sesuatu tempat semakin banyak prasangka dapat dipecahkan dari awalnya tidak yakin dengan kereta api laju Malaysia sehingga menjadi sangat kagum perubahan ini benar-benar mengagumkan dan hanya selepas menaiki kereta api laju Malaysia dengan sendiri barulah dia faham bahawa sesetengah perkara hanya boleh ditemui kebaikan dan keindahannya melalui pengalaman sebenar sebaliknya kemegahan dan kelajuan kereta api China walaupun membuat orang kagum tekanan kewangan yang besar model pengurusan yang kompleks dan impak alam sekitar di sesetengah kawasan menjadi peringatan bahawa sebarang pembinaan perlu dilakukan secara sederhana bukan mengejar saiz tanpa sebab kereta api laju Malaysia walaupun kecil mampu menghasilkan pencapaian yang luar biasa dan inilah sebabnya selepas Mark meninggalkan Malaysia dia masih terus memujinya tanpa henti